So, hujan lebat. Hujan di tengah di dini hari pukul 1.40 pagi, 1.50 pagi. Pukul 2 lah. Dah pukul 2 pagi ni dekat Tol Gombak. Tol Gombak tu betul. Ni. Tengok apa rider bertugas dalam hujan tu. Dalam hujan lebat ni. Orang bertugas. Ayo, kesian tu dalam hujan tu. Saya nak menghala ke kabin lah. Oh, lupa lah. Dia tengok surat ke? Dah tak ada surat ni. Seorang tak tahan. Dia seorang dia tak tahan. Tapi kalau berdua dia tahan. Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat pagi Malaysia. Baru bagi salam Alright, saya dalam perjalanan pergi ke Gebeng Baru sampai Bentong. Hujan lebat. Aduh, 10 pagi ni. Di manakah saya nak tidur ni? Ngantuk lah. Oh, tempat-tempat je. Hari ini saya disambut hujan lebat dalam perjalanan menghadap ke Gebeng, Kuantan Alright lah, saya pun tak nak rakam dengan hujan ni supaya tak nampak apa. Nanti saya akan rakam balik. Saya sampai ke destinasi seterusnya. Alright. Sampai ke Gebeng hujan. Ni siap potong dah apa semua. Nak keluar pergi makan. Wah, ini apa pula ni? Panjang-panjang, sepanjang sebesar-besar ni. Aduh. Oh, penat. Macam mana tu ikut ni? Ada konvoi lah. Bawa apa paip besar ni. Ui, sebesar-besarnya besarnya dengan panjangnya. Tengok dia rawang atas tu. Mana dah pergi tu? Panjang. Jurnal ni. Aku nak sana nak ke kanan ke, tapi tak ikut dia. Lawan arus. Pasal pusing ke. Oh, tak apalah, besar punya lesen. Hujan sepanjang jalan daripada Karak tu. Daripada Karak pun pada Bentong. Tak Bentong sampai lah sini. Saya tak ada video secara hujan kan. Lepas dah tidur pun sekejap tidur dekat RNA Gambang. Kita pun dapat tidur dekat Metropang Penuh nantian tu.
bangun tu dah hujan dah reda sikit. Dia jalan jauh sikit hujan lagi. Betul-betul hujan je ni. Itu kan. Itu kan. Mana gelap lagi tu. Ini mesti balik kalau hujan. Confirm dia. Jalan tu depan tu. Penuh-penuh jalan. Nampak lah. Oh, penuh je. Ini Amang ni. Keluar lagi ke Amang ni? Hantar tu. Mana konvoi tu nak pergi? Dengan tingginya, dengan panjangnya, nasib baik dia tak lebar. Kalau dia lebar, tutup jalan je awak ni. Pada Kembang ni macam mana dia parking sini ni? Nasib baiklah dia pergi sana kan. Kalau dia pergi ikut jalan ni juga, jenuh pergi ikut belakang dia. Kita nak pergi ke ni, pergi ke Petronas, lepak kat situ. Lepas tu saya nak pergi
ke Batu Hitam. Jalan Batu Hitam, jalan ni nak pergi jalan Kuantan tu nak pergi Keli Kempuk. Harap-harap buka lah. Sehari pergi tak buka kan. Hari ni minta dia buka lah. Aduh, malah naik Maman. Tak jauh Maman tu, malah pergi lah. Alright, kita parking sini. Pergi minum dulu. Bye-bye, nanti saya sambung balik.